Ui, betul siap. Tanggal. Dah bubuk dah, aku terpaksa buka. Okay. Nampak? Fiber carbon. Aku beli dekat Shopee. So sebab dah nampak buruk sangat, cuci kereta pun nampak buruk, aku terpaksa buka lah benda ni, tak smart langsung. Getah-getah, nampak? Getah stiker. Dulu aku pasang cover, nak sangat cover cantik, aku pasang. Dah lama dah jadi tak elok, so dah ada tinggal getah ni. Stiker remover ni beri sikit. So biar kita tengok nanti. So ini dia bagi datang ni, kita try tengok. Wih, betul lah, hilang. Wih, betul siap. Tanggal. Mudah betul. Okey, memang hilang. Nampak? Licin. Tapi ada satu lagi yang tak bagus yang pas pakai benda ni. Nampak? Bila kena pada yang plastik ni, warna hitam, dia akan mengakis warna hitam. Ni tak bagus dia. Jadi bila nak pakai tu, nak kena cover ni. So, tanam aku punya kereta ni. Warna hitam dah bertambung-tambung lah. Nanti aku pergi DIY lagi, cari benda nak menghitamkan ni pula. So far bagi aku okey. Hilang stiker-stiker ni.